السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Para pendengar yang dimuliakan Allah sekalian, kita kembali pada ayat 28 dan 29, seterusnya ayat 30. Iaitu Al-Fatihah Allah SWT dan Masa Yusuf bagi memiliki tafsir bin Qasir, Tuhan buka jadi yang keempat, kita berada pada muka surat 566. Usahakanlah tuan-tuan dalam -tuan, hidup ini untuk memahami Al-Quran. Setakat terjemahan, mungkin banyak lagi perkara yang tidak jelas, ke perkara yang bersifat kelabu perlu kita kepada tafsir Quran antara tafsir yang terbaik yang terima zaman zaman ratusan tahun ni tafsir Ibn Kasir lihat ia pada ayat 28-29 A'uzubillahiminasyaitanirrojim falamma ra'a kamisahu quddam min dubur qala innahu min kaidikun inna kaidakun na'zim yusuf arid an hadha wastaghfiri li dhanbik innaki kunti min al khati'in al azim maka takala suami wanita itu melihat baju kemeja yusuf di belakang, maka berkatalah dia, Sungguhnya kejadian itu adalah termasuk antara tipu dayamu. Sungguhnya tipu dayamu adalah besar. Yusuf, berpalinglah dari ini. Dan kamu, wahai isiku, mohonlah ampun atas dosamu itu. Kerana kamu sesungguhnya termasuk di kalangan orang yang berbuat salah. Sekarang, pembuktian telah pun hadir. Dan dari sudut logik, apa yang disebut oleh syahid itu sama ada di lelaki dewasa ataupun kanak-kanak yang masih lagi berada dalam buayan. Seperti yang dipilih pandangan ini oleh ramai juga para ulama tafsir termasuk sahib Adwa'ul Bayan, Syekh Muhammad Al-Amin Dashyankiti. Bahawa beliau membawakan bukti daripada hadis-hadis sahih yang menunjukkan Nabi menyatakan demikian. Anak-anak kecil itu berkata-kata. Maka sekarang suami pun sudah sedar bahawa ini merupakan satu perangkap yang dibuat oleh isteri dalam keadaan dia terpaksa. Dia membuat helah bagi menyelamatkan keadaannya, menutup keaibannya, maka setelah menegur isterinya, maka dia berpaling kepada Yusuf. Bayangkan dialog yang berlaku itu. Kata Al-Imam Az-Zamakhsyari dalam tafsirnya, bila beliau mengatakan demikian kepada Nabi Yusuf, Yusuf, ar arid an hadha. Wahai Yusuf, berpalinglah dari perkara ini. Jangan hiraukan peristiwa ini. Anggaplah ia seolah-olah tidak ada, tidak berlaku. Jadi di sini menunjukkan kepada kita bahawa dia ingin menyelamatkan keadaan keluarganya. Ini harpun tidak dihazafkan dalam tafsir Al-Kashaf mengatakan bagi menunjukkan Seolah dia nak Nabi Yusuf ini Takribun lahua taltifun lima halihi Nak minta supaya Nabi Yusuf ni Bertenanglah Yusuf Janganlah cakap perkara ni kepada siapa pun Tapi dia menjaga status dirinya sebagai orang terhormat Maka bayangkan Reputasinya akan tercala Dan orang akan menceritakan keadaan itu Dan tentulah akan banyak Qila wa qala dalam perkara tersebut Banyaklah nanti orang membawang bertanya dan perkara itu tentu takkan tersembunyi. Jadi dia nak berkata pada Yusof, Yusof palinglah daripada perkara-perkara ini nak. Anggaplah dia tidak pernah berlaku. Hubungan kita tetap baik. Kerana aku mengetahui jauh dalam hatiku engkau ni tidak bersalah. Agaknya begitulah perasaan yang main dalam fikirannya. Ataupun maksud dia, jangan cerita apa pun pada orang lain. Tindakan ni perlu diambil oleh siang suami, oleh si suami ni. Siapa-siapa jadi suami berada dalam situasi seperti ini, dia orang besar, orang penting. Sikit saja perkara yang berlaku, umpama api dalam sekam akan membakar habis untuk menghancurkan bangkali kedudukannya, pangkatnya, sumaahnya. Jadi dia kena menjaga nama baik keluarganya. Lalu dia pun berpaling lagi sekali kepada isinya dan berkata, dan kau wahai perempuan mohonlah keampunan atas dosa-dosa di sini para ulama tafsir membawakan mengapa dia berkata kepada isterinya wastaghfiri li mintalah ampun kepada Allah Isifar ni merujuk kepada orang perempuan Isifar turuhan ini kepada orang perempuan kepada isinya sedangkan mereka bukannya orang Islam ini perkara yang aa, dibawakan dan sebelum itu untuk pengetahuan tuan-tuan perkataan yang digunakan oleh Allah SWT di sini kata para ulama tafsir contohnya Imam Zadi Masir kata Imam Ibn Jauzi dalam, dalam Zadi Masir dia ada dua takwilan bahawa istaghfiri li dhanbik ni menunjuk kepada dua perkara yang tersirat mungkin di sebalik penggunaan perkataan itu yang pertama istighfar menunjuk kepada jaga dirimu jangan dedahkan lagi kepada masalah seperti ini berlaku akan datang ini pendapat Ibn Abbas ataupun mungkin juga yang kedua walaupun dia kafir dia tidak beriman tapi tetap juga ada perasaan rasa berdosa lalu minta si isteri ni supaya bertawabat dalam konteks agama mereka lah Ataupun kata Al-Imam Abu al Masul Al-Maturi yang tahsirnya tak wilatul Quran Mereka ni memanglah orang kafir Menyembah berhala Tetapi berhala itu sebagai perantaraan Macam orang Arab jahiliyah juga menyembah patung berhala Mereka mengatakan Ma na'buduhum illa liukaribuna illallahi zulfah Kami menyembah patung berhala ni Sebenarnya kami menyembah Allah cuma kami malu nak direct kepadanya maka kami menggunakan patung bahala yang tidak berdosa ini sebagai batu loncatan kami untuk dapat apa yang kami minta dan mereka beriman kepada Allah dengan cara syirik seperti itulah mereka menyangka kami beriman jadi term seperti sifar ni ada bermain dalam fikiran mereka juga digunakan oleh kalangan mereka agaknya begitu kata alimam Abu Mansur al-Maturidi berkenaan dengan penggunaan istighfar rizni iaitu istighfar yang disuruh oleh suami kepada isteri untuk mohon kepada Allah keampunan ataupun ada pendapat lain yang mengatakan bahawa di sini ada tokoh ni tadi ataupun yang menyertai lazimnya kata Al-Imam Abu Sa'ud dalam tafsirnya bahawa tentulah orang kenamaan ini mempunyai bodyguard mempunyai pengurus punya EPA segala macam pembantu yang ada kelilingnya dalam keadaan-keadaan yang krusial seperti ini pun tentu ada siapa yang ikut dia maka laki inilah yang nampaknya mempunyai peranan menasihati si isteri berkata kepadanya ketika suami sedang bercakap dengan Yusuf itu dia berkata kepada Zulekha puan puan bersalah nampaknya puan kena minta ampun kepada suami ha, agaknya begitu keadaan yang mungkin juga berlaku kata Al-Imam Abu Sa'ud dalam tafsir Al-Qasimi menarik juga untuk saya bawakan kepada tuan-tuan apa yang berlaku sekarang dalam drama yang berlaku dalam keluarga ni sekarang bawa suami tahu isinya bersalah, tapi dia kena menjaga status dirinya, image dirinya dan juga reputasi dirinya maka dia bercakap begitu tenang tak ada nampak pun, seolah-olah dia memendam kemarahan dan tindakan yang mungkin, tindakan yang keras yang akan diambil pada isi tak nampak begitu dalam penggunaan ayat quran mungkin kan kata Al-Imam Al-Qasimi Jamalul Al-Qasimi tafsirnya, Mahzina ta Al-Takwil mungkin agaknya kat sini benar kata Ibn Khaldun, apa pula kata Ibn Khaldun Ibn Khaldun ni seorang pakar sosiologi yang terkemuka dalam kitabnya mukaddimah bahawa tabiat dan akhlak seseorang itu sangat dipengaruhi oleh suasana alam bia makan pakai orang kelilingnya maka agaknya pengaruh bumi Mesir itu dengan cuacanya tanahnya budayanya menjadikan suami ni dipanggil darah sejuk sikap lemah lembut agaknya begitu kata Alim Al-Qasimi dan Tasir Imah Ta'wil merujuk kepada pendapat Ibn Khaldun itu sebab tindakan tegas atau keras tidak diambil terhadap isteri walaupun dia ditangkap basah sekarang ni tapi perkara ni agak pelik lah jika kita perhatikan tuan-tuan kerana sikap seorang lelaki yang biarkan perkara-perkara keburukan berlaku pada isinya ini dinyatakan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satun la yang durullahu azza wajalla ilay yawm al-qiyamati al-aqlu wal walidaihi wal mara'atu al-mutarajjilatu wad dayuthu wa thalathatun la yadkhuluna al-jannah al-aqlu wal walidihi wal mudmin al khamri wal mananu mimma aata Tiga golongan yang Allah tidak akan melihat mereka ke akhirat ni. Yang pertama sekali adalah orang deraka kepada ibu ayahnya. Yang kedua perempuan yang menjadi seperti lelaki. Apa dipanggil ni? Dipanggil sebagai adalah istilah yang panggil dalam suasana kepada ni. Perempuan yang nak jadi lelaki sangat. Ad-dayus ni makna orang lelaki yang membiarkan satu perkara khubus berlaku dalam keluarganya. Satu benda yang mungkar berlaku dalam keluarganya. Man akara fi ahlihil khubus. Seorang lelaki yang membiarkan anak isinya, anak perempuannya isinya bertabaruj memakai pakaian-pakaian mendedahkan aurat ini namanya dayus dayus ini mereka tidak akan menghidu bawaan syurga walaupun syurga itu dapat dihidu daripada jarak 500 tahun perjalanan jadi kalau nak pegang pada pendapat ini bagi mentabrirkan tindakan lelaki tersebut bahawa isinya tidak bersalah dan hanya menasihati dalam kerangka kata-kata yang indah yang sopan macam tu bagi hmm, mengatakan dia hidup dalam suasana bumi Mesir tanahnya lembut darinya sejuk maka dia pun jadi begitu ini adalah kata-kata yang boleh dimuhasabah jadi Dayuth ini mengakibatkan suami itu bertindak menjamkan mata terhadap kecurangan isinya malah tak ada rasa marah rasa berang suami seperti ini tak mampu nak menegur menyalahkan isinya tapi dia menyebut aa, seperti itu bagi tak apa ini kebiasaan orang perempuan kebiasaan apa. Tentang ni mulai kat sekalian. Dan kesempatan ni juga saya teringat kepada satu hadis Nabi SAW berkaitan dengan kaum lelaki Nabi SAW telah beritahu kita kaum lelaki di sini Rabi Musim merupakan hadis sahih bahawa sebenarnya orang perempuan dia datang dan pergi dalam rupa syaitan maknanya keadaan itu menarik si lelaki untuk berfikir benda yang bukan-bukan benda-benda bersifat seksual alangkah kesiannya kepada orang lelaki yang hidup tanpa isteri dan dalam suasana perempuan semua menudahkan auratnya menjadi Nabi menyatakan di sini bila seorang perempuan muncul di hadapan seorang lelaki dengan pakaian tentu gaya tertentu lenggang lenggok yang tertentu penampilan tertentu boleh mengakibatkan lelaki ini rosak pada imannya Maka sebab itu Nabi telah berpesan kepada kaum lelaki, suami, bila kamu melihat seorang perempuan, merasa kagum padanya, terpesona dengannya, hendaklah kamu mendatangi isterimu. Kerana apa yang terdapat pada perempuan itu yang kamu kagumi, yang kamu rasa syok, kamu rasa syahwat, maka perkara itu ada pada isterimu Gitu juga Nabi SAW pesan kepada kita dalam hadis sahih Muslim yang lain. La tadukulu alal muribat, fa inna syaitana yajri min ahadikum majardam, kulna wa minka, kala minni. Walakin Allah azzawajallahei wasalam bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun menyatakan jangan kamu berdamping dengan perempuan yang tidak ada suami suami tidak ada ke ke memang dia tidak berkahwin ke janda ke jangan kamu biarkan diri kamu menjadi mangsa kepada syaitan kerana berada dengan suasana seperti itu dengan satu dengan seseorang perempuan sedangkan dalam diri kamu adanya syaitan yang duduk bergerak seperti mana aliran darah maka itu akan mendedahkan kamu kepada bahaya Agaknya dalam suasana yang berlaku, lelaki ini tidak mampu mendatangi isterinya dan isterinya pula memerhatikan di hadapannya ada seorang lelaki yang segak walaupun bertaraf hamba kepada mereka tapi setiap hari melihat maka tentu sikit sebanyak memberi kesan kepada dirinya itu sebab dapat kita lihat dalam penggunaan ayat Allah SWT nanti kata-kata yang tersebar dalam masyarakat kada syarafaha ha hubbah wanita ni telah kemaruk telah pun di telah pun ditimpa uh, mabuk asmara dengan pemuda yang bekerja di rumahnya yang merupakan seorang lelaki dari keturunan hamba seolah begitu kata orang di luar sana jadi Agaknya di atas dasar inilah yang menyebabkan si suami berkata kepada isteri pada ayat yang ke-29 ni kita perhatikan laras lah ini Yusufu arid an haza wa li dhanbi innaki kunti minal khatiin wa Yusuf berpalinglah daripada benda ni diamlah jangan cakap apa-apa pada siapa pun anggaplah ia tidak berlaku Yusuf kerana aku merupakan majikan Kepadamu banyak berlaku baik padamu jadikan ia sebab untuk kau tak cerita Yusuf agaknya begitu maksudnya dan dikatakan kepada perempuan ni sama ada suami itu sendiri berkata atau pihak ketiga yang berkata wa di Zambik yang setelah huraikan kepada tuan-tuan tuntutan untuk istighfar itu juga berlaku walaupun daripada si kafir innaki kunti minal khatiin sungguhnya engkau ini di kalangan orang yang melakukan kesalahan kenapa Allah tak sebut innaki kunti minal khatiat perempuan bukan kalau kita belajar bahasa Arab perkataan khatiin itu jamak muzakkar salim jamak muannas salim adalah khatiat dia merujuk kepada orang perempuan bukan engkau isteri kau di kalangan orang bersalah tahu? dan perkataan khatiin ini kata para ulama tafsir dapat kita lihat dalam kitab kitab tafsir contohnya dalam tafsir gharibil quran oleh ahli Imam Ibn Qutaybah tafsir Al-Quran mengatakan bahawa khata' yang dimaksudkan Khatia ah, mukhti ini berbeza Khati'in ini merujuk kepada jamak yang kata tunggalnya adalah khati' berbeza daripada mukhti mukhti jamaknya mukhtiin kalau dalam konteks ayat ini innaki kunti minal khati'in iaitu satu kesalahan yang merupakan satu kesalahan yang disengajakan yang telah ada pre-plan dia telah pun merancang untuk melakukannya mukhti melakukan satu kesalahan mungkin dia tidak tahu ataupun dia tersilap jadi bila Allah menyebut innaki kunti khati'in Sungguhnya kau wahisiku di kalangan orang yang melakukan dosa Kau bersalah Kau sengaja nak buat benda ni Allah tidak menyebut perkataan khati'at kerana sikap semikian juga merupakan silap aku juga agaknya jadi mana-mana orang melakukan kesalahan biasanya dalam kes seksual ini lelaki lebih dipertanggungjawabkan dalam apa-apa kes berkaitan dengan benda-benda kesalahan seksual biasanya orang lelaki yang menjadi dominannya orang lelaki yang lebih ketaranya skalanya maka mungkin kesalahan berlaku ini aku tak dapat nak cerita lebih panjang kau memang bersalah tapi aku bersalah juga kerana aku tidak memiliki keinginan terhadap orang perempuan lalu mendedahkan dirimu wahai isteri kepada minat lelaki lain agaknya begitulah sebab Allah menggunakan perkataan innaki kunti minal khatiin bahawa memang kesalahan seperti ini berpunca daripada orang lelaki juga akhirnya telah saya huraikan juga dalam kuih yang lalu bahawa inna kaidaku na'zim sungguhnya keberhasilan gangguan seorang perempuan godaannya ternyata lebih hebat daripada gangguan iblis mengapakah demikian saya nak sorot pandangan yang dikemukakan oleh para ulama tafsir contohnya Abi Saud dalam tafsirnya Irsyad al-Aqli Salim untuk kita fahami kenapa Allah SWT menyatakan demikian kenapa bila sebut tentang tipu daya iblis itu inna ash inna kaida ash kana inna kaida ash-shaytana kana dha'ifa semuanya tipu daya syaitan itu merupakan satu tipu daya yang lemah tapi tipu daya seorang perempuan inna kaidu inna kuna 'azim semuanya tipu daya perempuan itu tipu daya yang sangat hebat mengapa demikian insya-Allah saya akan huraikan dalam kuliah akan datang wallahu a'lam sallallahu alaihi muhammad وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته